Assalamualaikum and salam sejahtera. I'm Najwa Atirah. We are from Students Representative Council and we have few reminders for Hari Raya. And it's very, very important. Don't forget to take note. First and foremost, siapa yang terbang balik, jangan lupa pasuk kamu. Manfaatkanlah waktu yang kamu punya dengan keluarga dan teman-teman kamu. Zu, kewe muslim tongbao, kai kai jai jai, kuai le. 身体健康, 开开心心, 万事如意, 感受开斋节带给我们的美好氛围, 感知天主的伟大, 愿正主的恩典, 治愈你, 小心驾驶哦, Hari Raya, jangan lupa kita untuk bergembira, bersama keluarga yang tercinta, rasai kemenangan ini bersama. Hari Raya, mari kita kecapi bahagia, bersama-sama kita bermaafan di bulan Syawal yang mulia. Welcome. In the known bepernakle, anivarum unna kudumbathoda sendu manippum marppum. அனைவரும் இந்நாள் பெருநாளை சந்தோஷமாக குடும்பத்துடனும் கொண்டாடுங்க. சமசம கிட்ட போமாஃபன் சம அலி கிளாஜி. அது மட்டும் இல்லை, அனைவரும் செல்ஃபி எடுக்க மறக்காதீங்க. Menjelang hari raya, berakhirnya puasa, bergema takbir senja, menyambut Syawal tiba. Assalamualaikum Wi. From Performing Arts and Culture Club, would like to wish all MSCians Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. สวัสดีค่ะพวกเรามาจากประเทศไทยนะคะค่ะวันนี้ก็ขอให้พี่น้องชาวมาเลเซียมุสลิมทุกท่านนะคะมีความสุขในเทศกาลเอิดมูมาราคค่ะรวมถึงในวันหยุดสุดสัปดาห์ที่จะมาถึงนี้ด้วยนะคะค่ะขอขอบคุณค่ะ Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saat kalian bermain ke Indonesia, jangan lupa makan-makan. Setelah sebulan berpuasa, saatnya kita lebaran. Kami dari MSU Indonesian Society mengucapkan Selamat Hari Raya Idul Fitri 1438 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. Salam, minang adam Miryers. Yesimam Mayra. Minang yesimam Bahat. Biz Kazakhstan'dan biz. Осы мүмкіндікті қолдана отырып, барша мұсылман достарымызды айт мерекесімен құттықтаймыз! Assalamualaikum, I'm Aiman Shukri from Brunei Darussalam. I would like to say Selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin, and have a good holiday, no need to go on a diet and just eat to your heart's content. Hi, I'm Ellen Galamov and I'm studying Bachelor in Forensic Science in MSU. I'm originally from Russia and I want to wish all my Muslim friends Eid Mubarak. Happy holidays and be safe. Spraznikam, yidirigit sida. வணக்கம். உங்கள் அனைவருக்கும் எங்களின் இனிய ஈகை திருநாள் நல்வாழ்த்துக்கள். சாலையில் மிக கவனமாக வாகனத்தை செலுத்துங்கள். வணக்கம். அனைத்து முஸ்லிம் நண்பர்களுக்கும் எங்களின் இனிய ஈகை திருநாள் நல்வாழ்த்துக்கள். பட்டாசு ஆபத்தானது, மன்னிப்போம் மறப்போம். Assalamualaikum. Kami daripada Musician Club ingin mengucapkan Selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin. We are from Chinese Cultural Society. We wish to everyone Selamat Hari Raya Idul Fitri. Hai, saya Fazura yang mengucapkan Selamat Hari Raya Idul Fitri, maaf zahir dan batin kepada semua warga MSU. Hai, Assalamualaikum. Saya Kak Cik Sidro. Saya ucap selamat kepada semua warga MSU. Raya, maaf zahir batin, kos-kos saudara saya. Assalamualaikum, saya Fatah Amin. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin kepada semua umat Islam. Dan ingat, pandu hati-hati. Selamat. Selamat Hari Raya. Kami ucapkan pada MSU. Marilah kita sama-sama gembira untuk meraihkan hari bahagia. Selamat, selamat Hari Raya. Salam ucapan untuk MSU. Aidilfitri kita raikan bersama MSU Ria. Kami
dari MSUD Voice Choir Club ingin mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Salam kosong.